Rawatan menyeragamkan susunan gigi menggunakan pendakap gigi kian mendapat sambutan di kalangan rakyat Malaysia. Penggunaan pendakap gigi yang lazimnya menggunakan dawai dan braket logam, seramik serta getah elastik kebiasaannya menyebabkan kesakitan. Namun inovasi pembuatan pendakap gigi kini mampu mengatasi masalah kesakitan melampau dalam rawatan melalui pendakap sinar plastik yang lebih mesra pengguna. Dihasilkan pada 2007 oleh syarikat berpangkalan di Dubai, Clearpath Orthodontics, teknologi itu kebanyakannya digunakan di Amerika dan Eropah. Di Malaysia, ia dipasarkan oleh Clearpath Marketing Sdn Bhd sejak 3 tahun lepas. Selain mengurangkan kesakitan, kos pemasangan juga 30-40% lebih murah berbanding pendakap gigi dawai. Kita membandingkan kos aligner sebab sekarang ni ada beberapa jenis aligner yang terdapat di pasaran, ya. Dan dengan masuknya Clearpath, maka harga yang boleh ditawarkan itu sebenarnya agak murah berbanding dengan aligner yang lain. Sejak 3 tahun lepas, 1,000 kes diuruskan syarikat itu di Malaysia dan Singapura. Menurut pengasasnya Dr. Wakas Wahab, pendakap gigi Lux Sinar Clearpath diperbuat daripada plastik ASICS dan mendapat kelulusan pentadbiran makanan dan ubat-ubatan Amerika Syarikat FDA. Tambahnya ketika ini rawatan itu memakan masa kerana pendakap perlu dicetak di Dubai. But we are trying to incorporate 3D scanners and 3D printers in our system, and by doing that we would reduce this shipping problem, and within a day, by the day the dentist is going to take the impression, the same day we will receive the data. Penggunaan pendakap gigi Lux Sinar hanya dilakukan selama 22 jam sehari dan ia boleh dibuka ketika makan. Pendakap akan ditukar setiap 2 minggu bagi menukar pergerakan susunan gigi.